Semalam, Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin berkata dia tidak menolak prospek Perikatan Nasional kembali berkuasa selepas menjalin pakatan baru. Ini susulan dakwaan terdapat rancangan baru yang digembar-gemburkan sebagai langkah London untuk menjatuhkan kerajaan pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam perkembangan berkaitan, Hisham Jalil juga berkata UMNO perlu berusaha membetulkan stigma masyarakat terhadap parti itu yang sering didakwa mengamalkan rasuah sekiranya mahu bangkit semula selepas berdepan prestasi buruk pada PRU 15 yang lalu. Menurutnya lagi, dalam usaha membersihkan Malaysia daripada perbuatan rasuah, orang-orang yang baik perlu melibatkan diri dalam politik. Kata Hisham, jika dunia politik terus dipenuhi oleh orang-orang yang jahat, Malaysia bakal berdepan pelbagai masalah kerana dasar negara akan ditentukan sendiri oleh individu yang mengamalkan perbuatan terkutuk itu. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB tidak mempunyai kuasa untuk maksa mahkamah di Malaysia supaya membebaskan bekas Perdana Menteri Najib Razak daripada menjalani hukuman penjara 12 tahun yang jatuhkan ke atasnya, kata pakar undang-undang. Guam Veteran Muhammad Hanif Tatri Abdullah memberitahu pemberita bahawa badan antarabangsa itu akan berpegang kepada setidak campur tangan dalam hal ehwal mana-mana negara berdaulat. Semalam, semasa taklimat media, Peguam Najib Muhammad Syafiq Abdullah mendedahkan bahawa mereka telah memfailkan petisyen kepada Kumpulan Kerja Majlis Hak Asasi Manusia PBB mengenai penahanan arbitrary UNWGAD berhubung dakwaan penahanan arbitrary sewenang-wenangnya. Pada 23 Ogos lalu, rayuan Najib terhadap sabitan ke atas 7 pertuduhan jenayah serta hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta dalam kes RC telah ditolak. Bagaimanapun, semakan terhadap putusan itu ditetapkan untuk dibicarakan di hadapan panel hakim tertinggi yang lain pada 19 Januari ini. Ketua Menteri Haji Jin Nor memaklumkan Kabinet Negeri Sabah bakal dirombak susulan perkembangan semasa politik di negeri itu. Menerusi satu kenyataan ringkas petang tadi, katanya maklumat terperinci berhubung rombakan itu akan dimaklumkan kemudian dan tidak menyebut sebarang tarikh. Rombakan Kabinet Negeri itu dipercayai berikutan cubaan menggulingkan Haji Ji yang dikatakan akan dilakukan menerusi kerjasama Parti Warisan dan beberapa pemimpin UMNO Sabah. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika ditanya wartawan selepas solat Jumaat hari ini menafikan pergolakan politik di Sabah itu dan mengesahkan tiada perubahan kerajaan Sabah seperti yang didakwa sejak semalam. Semalam, media melaporkan cubaan menggulingkan Haji Ji gagal dan mengaitkan langkah Kinabalu itu dengan gerakan daripada beberapa wakil rakyat Warisan dan UMNO. Ia semakin panas dengan tindakan 7 adun UMNO yang mengadakan pertemuan dengan Haji Ji di kediamannya